Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. Saudara penerbit Al-Ustaz Mahdi Syahrudin, sidang pendengar Radio Hakim yang dirahmati dan dikasihi Allah sekalian. Kita sedang bincangkan ayat ke-47, 48 dan 49 tentang gambaran perhitungan yang akan berlaku pada Yaumut Taghabun, Yaumul Hashr, Yaumul Hisab, Yaumuddin. Berbagai perkataan yang digunakan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menampakkan perjumpaan yang pastinya berlaku. Firman Allah, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa yauma nusayyirul jibala wa taral arda barizah wa hasyarnahum falam nughadir minhum ahada wa uridu ala rabbika saffan laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marrah bal za'amtum allan naj'al lakum maw'ida. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. Dan ingatkanlah hari kami bongkar dan terbangkan gunung ganang dan engkau akan melihat seluruh permukaan bumi terdedah nyata. Dan kami himpunkan mereka di padang mahsyar sehingga kami tidak akan tinggalkan seorang pun dari mereka. Dan mereka tetap akan dibawa menghadap Tuhanmu dengan berbaris teratur sambil dikatakan kepada mereka, kamu dahulu menafikan akan bertemu dengan kami. Bahkan kamu dulu menyangka bahawa kami tidak akan menjadikan bagi kamu masa yang tertentu untuk melaksanakan apa yang telah kami janjikan. Dan kitab-kitab amal juga tetap akan dibentangkan. Maka kamu akan melihat orang-orang yang berdosa itu merasa gerun terhadap apa yang tersurat dalamnya. Lalu mereka berkata, aduhai, celakanya kami. Mengapalah kitab ini demikian keadaannya? Dia tidak meninggalkan sesuatu yang kecil ataupun yang besar, melainkan semua dikiranya. Dan kami pun dapati segala yang kami kerjakan itu, yang mereka kerjakan itu tertulis dalamnya. Dan ingatlah, Tuhanmu tidak berlaku zalim kepada seseorang pun. Sidang pendengar yang dirahmati dan dikasihi Allah sekalian, telah kita lihat pandangan Syekh Abdul Rahman As-Sa'di dalam kitab tafsirnya, Tafsir Taysir Al-Karim Ar-Rahman, menggambarkan ketakutan ini boleh dielakkan dengan kita melakukan yang pertama, memenuhi hak Allah Subhanahu wa taala, dan yang kedua mestilah kita menjaga hak sesama manusia. Dan perkara ini juga telah kita lihat pandangan oleh Al-Imam As-Sawi ketika kita membincangkan surah Al-As dari juz amma beberapa ketika sebelum ini. Sebenarnya, para pendengar yang dirahmati dan dikasihi Allah sekalian, Allah menggambarkan kita akan bertemu dengannya dalam banyak ayat-ayat yang lain. Dan satu daripada ayat itu yang punya kaitan yang langsung dengan ayat yang ke-48 ini ialah firman-Nya dalam ayat yang ke-94 dari surah Al-An'am. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marrah وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون. Masya Allah, lihat terjemahannya. Dan demi sesungguhnya kamu tetap akan datang kepada kami pada hari kiamat dengan bersendirian, sebagaimana kami telah jadikan kamu pada permulaannya. Kami telah jadikan kamu pada mulanya, dan kamu tinggalkan di belakang kamu apa yang telah kami kurniakan kepada kamu. Dan kami tidak melihat beserta kamu penolong-penolong yang kamu anggap, dan sifatkan bahawa mereka lah sekutu-sekutu Allah dalam kalangan kamu.
Demi sesungguhnya telah putuslah hubungan antara kamu dengan mereka, dan hilang lenyaplah daripada kamu apa yang dahulu kamu anggap dan sifatkan bahawa ia akan memberi faedah dan manfaat kepada kamu. Subhanallah. Maka di akhirat besok barulah kita sedar segala yang kita sembah, apa yang kita kagumi di dunia dahulu hanyalah merupakan sembahan-sembahan yang palsu. Sidang pendengar yang dirahmati dan dikasihi Allah sekalian. Dan pada hari itu barulah kita sedar segala-galanya adalah milik mutlak Allah Subhanahu Wa Taala. Alangkah gembiranya seseorang yang ketika di dunia dahulu memenuhi tuntutan sembahyang pada waktunya. Alangkah gembiranya seseorang yang di dunia dahulu menjaga hubungan baik dengan jiran tetangganya. Alangkah berbahagianya seorang yang hidup di dunia dahulu menghadapi musibah tidak menggugat keimanannya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Alangkah beruntungnya seorang yang hidup di dunia dahulu melaksanakan tanggungjawabnya kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan sebaik-baiknya. Alangkah beruntungnya seorang yang hidup di dunia dahulu mempunyai ibu ayah yang cukup dihormatinya, yang dia taat kepada ibu ayahnya itu. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Barulah dia sedar bahawa pada hari itu segala yang didokongnya di dunia dahulu selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala, nafsu syahwatnya yang punya angkara sebenarnya. Maka tidak ada siapa yang dapat bagi pertolongan kepadanya lagi pada hari yang cukup menakutkan itu. Muslim-muslimat yang dirahmati dan dikasihi Allah sekalian, sebenarnya kalau kita lihat Allah Subhanahu Wa Taala menjelaskan perkara ini, gambaran dialog yang berlaku antara orang beriman. Mereka ni orang yang tidak beriman dengan Allah, mereka berdialog meminta bantuan kepada Allah. Sebagai contohnya ayat ke-49 ini, mereka berkata kepada diri mereka sendiri, wa wajadu ma amilu hadira wa la yadhlimu rabbuka ahada. Pada peringkat awal mereka mengatakan ya wailatana. Ya wailatana ni maknanya ada tu tahassur. Tahassur ni nak mengampakkan ketakutan dan penyesalan yang tidak ada gunanya lagi pada waktu itu. Ya wailatana. Ya wailatana, ada dua, satu wailun, yang kedua laitana. Maknanya nak menampakkan kesedihan, penyesalan terhadap segala perkara yang dilakukan di dunia dahulu yang tidak selari dengan tuntutan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebenarnya orang-orang yang berada dalam neraka Allah Subhanahu Wa Taala ni memohon kepada Allah bantuan. Dahulu kita telah bincangkan, mereka minta kepada malaikat Malik, ya Malik liyaqdi alaina rabbuk qala innakum makithun. Mereka minta kepada khazanatu jahannam, yang kaptennya, ketua malaikat neraka jahannam, namanya Malik. Matilah kami lagi baik daripada diseksa, dipecah kepala, ada balik semula, pecah lagi sekali, ada balik semula. Mengapalah begini dahsyatnya? Kan baik kalau mati terus. Kalau mati terus tak terasa siksaan itu. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala mendengar permintaan mereka sebenarnya. Dalam satu riwayat oleh Al-Imam Al-Baihaqi, Al-Imam Al-Qurtubi menyenaraikan hadis ini, membawa hadis ini, menggambarkan dialog berlaku di antara ahli neraka dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Mereka minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala ada 5 permintaan. Hanya 4 yang dilayan oleh Allah, yang kelima Allah pun tutup terus neraka, tak nak dengar apa-apa lagi rintihan mereka. Yang pertama, kalau kita baca dalam surah Ghafir ayat 11, ini kata-kata orang dalam neraka. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qalu rabbana amatna thnataini wa ahyaytana thnataini fa'tarafna bi dhunubina fahal ila khurujin min sabil. Mereka berkata, ya Allah, engkau telah menjadikan kami berkeadaan mati 2 kali dan telah menjadikan kami bersifat hidup 2 kali, maka mulai sekarang ni kami mengaku dosa-dosa kami. Oleh itu, adakah sebarang jalan untuk kami keluar dari neraka ini? Ini dialog orang dalam neraka, tuan-tuan sekalian, kalau kita lihat tafsiran kepada ayat ke-49. Lalu Allah SWT jawab. Allah SWT jawab dalam ayat yang berikutnya, iaitu ayat ke-12 dalam surah yang sama. Firman Allah, "Dzalikum bi annahu idza du'iya Allahu wahdahu kafartum wa yushrak bihi tu'minu fal hukmu lillahil aliyyil kabir." Lihat, Allah SWT menjawab, lalu dikatakan kepada mereka, azab yang kamu berada padanya adalah kerana keadaan kamu. Bila Allah yang Maha Esa diseru dan disembah, kamu kufur dan kamu menolak tauhid itu. Dan apabila dia persekutukan sesuatu dengan Allah, kamu percaya, kamu yakin, kamu ikut, maka kuasa menjalankan keadilan Allah pada hari ini, yang maha benar lagi maha besar kekuasaannya. Ini Allah tak layan mereka. Yang pertama, Allah kata, kamu dulu di dunia kamu kufur padaku, hari ini kamu nak minta bantuan, no way. Yang kedua, dialog mereka mohon kepada Allah rahmat. Dan perkara ni kita sering dengar
pada sembahyang subuh hari Jumaat dibacakan oleh Tuan Imam. Kata-kata ini merupakan kata-kata orang-orang yang menderita dalam neraka. Ayat ke-12 surah Sajadah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Ya Allah, ya Tuhan kami, hari ini baru kami nampak, hari ini baru kami dengar, maka kembalikanlah kami nak buat amal salih ya Allah, sungguhnya kami benar-benar yakin. Ini kata-kata orang yang sudah pun putus harap sebenarnya, orang yang sudah pun mengetahui dia tidak akan kembali ke dunia semula. Lalu Allah jawab dalam ayat yang selang satu ayat ke-14 dari surah yang sama, surah Sajadah, yang kita biasa dengar surah ini sebelum kita melakukan sujud sajadah itu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Fadzuqu bima nasitum liqa'a yaumikum hadza inna nasinakum wa dzuqu 'adzabal khuldi bima kuntum ta'malun. Maka rasakan kamu, tak ada apa yang kamu dustakan pertemuan dengan kami pada hari ini. Kami akan lupakan kamu sebagaimana kamu melupakan kami di dunia dahulu. Rasakanlah oleh kamu azab yang pedih terhadap apa yang kamu kerjakan. Ini permintaan kedua, sidang pendengar sekalian. Permintaan ketiga, Allah Subhanahu wa taala nyatakan dalam surah Fatir ayat ke-37. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa hum yastarikhuna fiha Rabbana akhrijna na'mal salihan ghaira alladhi kunna na'mal. Mereka merintih kepada Allah, menjerit-jerit, ya Allah, ya Tuhan kami, keluarkanlah kami nak beramal salih berlainan daripada tingkah laku kami waktu hidup di dunia dahulu. Ini pun Allah jawab juga dalam ayat yang sama. Dalam surah Fatir ayat ke-37 juga, ayat yang menyusulinya, Allah SWT berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar wa ja'akumun nadhir fadhuqu fama lidh-dhalimin min nasir. Bukankah kami telah beri umur panjang kepada kamu? Dalam tempoh umur yang kami berikan itu, kalau orang nak mengingati, pasti dia dapat mengingati. Dan telah datang kepada kamu rasul, utusan yang membawa berita-berita menakutkan. Rasakanlah kamu, sungguhnya orang yang zalim macam kamu ni tidak ada siapa akan menghulurkan bantuan kepadanya. Ya Allah, ni jawapan Allah Subhanahu wa taala terhadap permintaan mereka yang ketiga. Ini hadis riwayat Imam Al-Baihaqi, dianggap sahih, dianggap hasan oleh Al-Albani. Yang keempat, firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Ibrahim ayat ke-44 menggambarkan permintaan ahli neraka, permintaan yang keempat, dan Allah jawab permintaan ini. Mereka berkata, Rabbana akhirna ila ajalin qarib nujib da'wataka wa nattabi'ir rusul. Ya Allah, kembalikanlah kami ke dunia, bagi tempoh pada kami, biar tempoh tu munasabah sikitlah ya Allah. Boleh cakap macam tu pula dengan Allah Subhanahu wa taala. Kami akan mendengar seruan yang disampaikan oleh para nabi dan para rasul diutuskan kepada kami. Ini kata-kata orang-orang yang pendusta kepada Allah SWT. Allah jawab dalam ayat yang sama, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Awalam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawal. Maksudnya, dan rayuan mereka itu ditolak dan dikatakan kepada mereka, tidakkah kamu telah diberikan tempoh untuk buat demikian? Dan bukankah kamu telah bersumpah masa kamu dalam dunia dahulu bahawa keadaan kamu tidak akan mengalami sebarang perubahan? Ini orang-orang dahriyun, orang-orang yang hidup di dunia, dianggap hidup dunia yang telah kita bincangkan sebelum ini. Kisah ashab ataupun sahib al-jannataini yang memiliki dua kebun ketika diingatkan oleh kawannya itu. Dia mengatakan, semua ini ma'adhunu an tabida hadhihi abada. Aku tidak menyangka dunia ini akan musnah. Ini kata-kata di dunia, dia bersumpah. Tapi ke akhirat besok dia menyesali sumpahnya itu, dan Allah pun mengungkit kembali kisah-kisah lamanya. Dan ini yang keempat. Yang kelima, Allah Subhanahu wa taala menggambarkan rintihan orang dalam neraka ini menerusi firman-Nya ayat 106 surah Al-Mu'minun. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qalu rabbana ghalabat 'alaina shiqwatuna wa kunna qauman dhalin. Mereka menjawab, ya Tuhan kami telah dikalahkan oleh sebab kecelakaan diri kami sendiri. Dengan sebab itu jadilah kami kaum yang sesat ketika di dunia dahulu. Lalu Allah jawab, ni jawapan Allah yang terakhir. Lepas ni tidak dilayan sama sekali permintaan mereka. Firman Allah dalam ayat ke-108 surah Al-Mu'minun, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qala khsa'u fiha wa la tukallimun. Allah jawab, diamlah kamu semua dalam kehinaan dalam neraka aku. Jangan kamu berkata-kata lagi selepas ini. Aku tak mau dengar satu perkataan lagi pun, aku tak mau dengar. Ni kata-kata yang menampakkan tegasnya
kehendak Allah Subhanahu Wa Taala kepada orang yang ingkar, lalu berakhirlah permintaan, rayuan. Tidak ada lagi cara mereka nak merayu untuk mendapat rahmat Allah Subhanahu Wa Taala yang digambarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam mentafsirkan ayat yang ke-49. Bila kitab kita ni semua dipertontonkan di hadapan orang ramai. Hari ni pun sidang pendengar sekalian, kalau kita melakukan satu kesalahan, orang dapat trace kesalahan kita. Bayangkan kalau bekerja di satu institusi keuangan, tiba-tiba bila kerja selepas 5 tahun, 6 tahun, terbukti seorang hamba Allah ini, fulan min fulan, yang terlibat mengambil, mengebas wang institusinya. Ataupun seorang melakukan kesalahan yang raya, tidak mengaku, akhirnya dibuktikan dengan foto, ditunjukkan apakah kamu mengaku ataupun tidak. Ini kereta kamu, ini wajah kamu waktu sedang memecut itu. Cuba gambarkan, kalau dekat akhirat besok, manusia daripada Nabi Adam AS sampai kepada yang terakhir menonton segala kejahatan yang dilakukan oleh seseorang. Jadi muslim-muslimat yang dirahmati dan dikasihi Allah sekalian, pada hari ini orang-orang yang berada dalam neraka ini mengatakan, ya wailatana ma li hadzal kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Dan hari itu Allah Subhanahu Wa Taala akan menampakkan segala kitab, dipamerkan kitab amalan kamu. Kalau di dunia ini dapat buku rekod anak-anak itu keputusannya kurang baik, kita bagi motivasi kepada dia, bagi semangat kepada dia, jangan dihina dia. InsyaAllah pada kali akan datang dia akan perbaiki rekodnya itu, akan baiki pencapaiannya. Tapi ke akhirat ini, bila mereka cuba nak baiki, minta untuk dikembalikan dunia, tidak layan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sidang pendengar yang dirahmati dan dikasihi Allah sekalian, kita akan lihat dalam episod berikutnya kisah bagaimana penciptaan syaitan yang ingkar untuk mengikuti Allah Subhanahu Wa Taala suruhannya agar sujud kepada Nabi Adam. Dan kita akan lihat pandangan dikemukakan oleh Al-Imam Abu Hamid Al-Ghazali dalam kitabnya Mukashafatul Qulub tentang tipu daya syaitan yang wajar kita hindari. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.